Esok paginya masing-masing muk sendu je. Yelah, nak buat macam mana? Dapat air sungai pun, air teh ais. Disebabkan tak ada aktiviti yang memberangsangkan, so diorang pergilah mandi dekat satu sungai ni. Anak sungai kecil ni, air pun jernih. Dekat sini je lah punca air yang jernih yang boleh kita orang guna untuk buat masak air, masak-masak apa semua. Lepas dah siap mandi dan tapau air dekat anak sungai tadi, buat masak air dekat campsite ni, tiba-tiba tu dia ada orang hantar bekalan air lah pula. Berkerek-kerek pula. Ni bekalan air ni boleh buat stok untuk 2 malam lagi ni, gaya-gaya ni. Aku tak tahulah Abang Andy tengah goreng apa dekat member-member dia tu. Oh, kemai tu cerita. Dah tak ada aktiviti kan, main masak-masak lah dia orang ni. Ni kita orang tengah masak untuk makan malam. Apa menu malam ni, aku pun dah lupa dah. Dia dah akan kita dah akan dia pula. Disebabkan aku tak tahu nak cakap apa ni, aku masukkan muzik je lah, ganti buat penyeri video ni. Kalian memang betul lah hari ni. Yang beban. Sayang. Hari ketiga. Okey, kita hari ni nak balik dah.
So kita masak dulu breakfast, bekalan tenaga untuk ride kejap lagi. Dah siapa yang dah siap breakfast boleh terus kemas-kemas barang. Diri sikit. Diri. Mantap. Sebelum gerak balik sampai luar, kita bergambar dulu dekat sini. Ada pemandangan tasik macam ni. Wah, rugi siapa tak jauh. Dalam silauan cahaya membatas pandangan mata, namun jelas kulihat kamu. Biarpun ku sedar kau kian jauh, meninggalkan aku yang rapuh. Angin kencang membawa kau jauh ke sana, kau hilang terus tanpa kabar. Malam ku mimpi indah ingat kamu. Ku rindu ikanmu. Apa yang ku fikirkan, inilah penyiksaan. Biarpun beribu tahun, dan namun kau sentiasa di hatiku, menuai senyumanmu. Angin kencang membawa kau jauh ke sana, kau hilang terus tanpa kabar. Tidur malam ku mimpi indah ingat kamu. Lepas je kita orang keluar daripada Pekan Kerik, hujan lebat sampai mana? Simpang Pulai ke mana? Aku pun dah lupa hujan lebat ni. Ada lah, kita naik motor, kita ride spender basah. Okey lah guys, itulah cerita untuk kali ni. Till next ride. Assalamualaikum. Membawa kau jauh ke sana, kau hilang terus tanpa kabar. Tidur malamku